Captain America but fat. Superman but fat. Spiderman but fat. Batman but fat. Doctor Strange but fat. Shazam but fat. Thor but fat. Aquaman but fat. Hulk but fat. Ironman but fat. Loki but fat. Black Panther but fat. Joker but fat. Groot but fat. Wolverine but fat. Deadpool but fat.